Sudah pertama. Hello guys, welcome back to my channel. So hari ni aku nak buat video eco shop haul lagi tentang room organizer. So let's get started. Okay, barang pertama yang aku beli ialah this one, storage basket. Ni untuk bubur ke, macam bubur sampah ke, nak buang sayur ke, letak dekat sinki. Okay, sinki. Okay, barang kedua yang aku beli ialah bakul. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Okay, nak makan. So, yang ni ukurannya, entahlah ukuran dia berapa. Tapi dia macam hari tu aku beli yang warna kelabu tu. Tapi ni kali biru. Ni untuk letak dalam almari. Okay. Seterusnya aku beli ni. Sama juga macam tadi. Tapi ada tangkai. Ada 1, 2, 3, 4. Ukuran dia yang ni lagi kecil sikit. Yang ni lagi besar. Kalau yang ada tangkai semuanya besar. Macam ni. Oh, yang ni ada saiz 27 darat 19.7 darat 9.5 cm. So, saya nak letak dalam almari baju kan, supaya almari baju tu lagi tersusun. Seterusnya yang ni, yang ni dia yang stylenya dia boleh susun macam ni. So, hampa boleh lah letak barang tu tinggi-tinggi, sampai tinggi langit pun tak kisah. Sebab dia macam dia tak terjunang ke dalam. Yang ni aku tak tahu sahih dia apa, tapi ha, nak letak dalam apa tak masuk dalam bilik, nak letak kat dapur pun boleh. Beli 245. Semua barang ni mesti kat ke shop, ada banyak colour. And banyak jenis lah, banyak style. Seterusnya, cute storage box. Yang ni macam nak letak barang makeup pun boleh, nak letak mainan pun boleh, nak letak apa-apa yang nak letak pencil ke pen kau suka hati. Dia kecil je, tak besar pun. Satu tapak tangan. Satu kecil je. Macam ni. Tapi kat Eco sini tak ada size, so tak tahu apa. Kalau apa nak beli apa basket tak ukur lah. Masa peko macam mana lah nak ukuran yang pada ukur. Kecil je, rasa kecil. Somel. Somel. Last item yang aku beli untuk storage, room storage. Gitu. Ni. Dia ada dua color kot. Warna hitam dengan warna plastiknya. Besar. Yang ni besar lah. Kalau hampa nak buat hiasan pun boleh. Tak ada, dia tak ada saiz. Okay. Itu saja video untuk hari ini. Untuk room storage. Room storage ke storage pun, I don't know. All the item boleh dapat dekat Eco Shop tadi kat hampa. Don't forget to like, subscribe and comment if you like this video. And boleh subscribe dekat button sebelah sini kot. Ada bulat tu, tekan je. Kalau nak tengok video-video yang lama, ada kat sebelah sini. Okay? Bye!